adalah daripada kategori sekolah menengah. Okey, jadi tanpa melengahkan masa, saya dengan ini menjemput dan mempersilakan kumpulan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Teluk Gadung Kelang dengan nama kumpulannya The Unity untuk mempersembahkan persembahan mereka. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma Allahumma musarrif al-qulub صرف قلوبنا
salamun alayka. Saksiya umat terjaga, tetap teguh dan perkasa. Lafaz syahadah yang dua, akidah mampan berjaya. Akidah mampan berjaya. Ya Khalifah teraku.
Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, hebat. Begitu hebat. Hebat ke tidak? Hebat. Begitulah persembahan yang baru sahaja dipersembahkan oleh kumpulan D Unity daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Teluk Gadung Kelang. Berikan sekali lagi tepukan.